Rafizi Ramli akan berbincang dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai maklum balas pengundi di Sungai Buloh mengenai calon PKR setakat ini. PKR meletakkan Dato' A. Ramanan sebagai calon manakala BN semalam meletakkan Khairi Jamaluddin di parlimen itu. Pengumuman untuk calon BN bagi kerusi Parlimen Jempol dan Kuala Pilah berkemungkinan akan diumumkan esok. Setiausaha UMNO Negeri Sembilan, Mustafa Salim berkata, masalah teknikal dipercayai punca calon bagi kedua-dua parlimen itu tidak diumumkan semasa majlis pengumuman bakal calon Parlimen BN semalam. Parlimen Kota Star, Langkawi, Kubang Pasu, Sungai Petani dan Baling dikenal pasti polis Kedah sebagai kawasan panas pada PRU15. Laporan penuh dalam Awani 7.45 malam ini dan astroawani.com.